Cincin tok, orang tuan naik cung leu. Orang asal ni, sana. Naik cung di, tam sana sih. Tam sih sih. Cincin tok, kamu sana sih. Tok bahan way, tok bahan mas deng, day roti. Orang ke tangi tu. Pantai. Oh, tam sih. Puri itu mungkin kita, puri wahan, mui, puri bay mui. Tahu tang sih nai, bahin ni kan? Tangan mar. Lama kan? Tak nak kuliah. Awal lah, biji kemar tak nih. Sekolah tu sekarang apa yang kah? Nara kau tukan mana ini? Masih yok yok kecemen. Macam mana? Yang tinggal senuk tu kian. Yang. Orang apa? Jangan panggil dia.